Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Macam mana pelajar-pelajar teacher kat rumah? Teacher harap semuanya berada dalam keadaan sihat. Untuk hari ini, teacher akan sama tajuk kita tentang Ikhram Muslimin. Menyempurnakan dengan penuh tanggungjawab perintah-perintah Allah SWT yang berkaitan dengan hamba-hamba Allah SWT yang lain dengan cara Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam, dan dalam hal itu hendaklah mengambil kira kedudukan dan kemuliaan orang Islam. Seterusnya kita akan masuk kepada ayat-ayat Al-Quran. Allah SWT berfirman, sesungguhnya seorang hamba sahaya lelaki yang beriman lebih baik daripada seorang lelaki musyrik yang merdeka. Sekalipun keadaan lelaki musyrik merdeka itu menarik hati kamu. Surah Al-Baqarah ayat 221. Kita akan ulang sekali lagi. Allah SWT telah berfirman, sesungguhnya seorang hamba sahaya lelaki yang beriman lebih baik daripada seorang lelaki musyrik yang merdeka. Sekalipun keadaan lelaki musyrik merdeka itu menarik hati kamu. Surah Al-Baqarah ayat 221. Cakap ulang sekali lagi. Allah SWT berfirman, sesungguhnya seorang hamba sahaya lelaki yang beriman lebih baik daripada seorang lelaki musyrik yang merdeka. Sekalipun keadaan lelaki musyrik merdeka itu menarik hati kamu. Surah Al-Baqarah ayat 221. Seterusnya kita akan masuk pada hadis-hadis Nabi. An Aisyah radhiyallahu anha annaha qalat amarna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam an nunzila an-nasa manazilahum. Sayyidatina Aisyah radhiyallahu anha telah berkata, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam telah memerintahkan kami supaya menaik orang ramai mengikut kedudukan dan martabat mereka. Seterusnya kita akan ulas sekali lagi. Sayyidatina Aisyah radhiyallahu anha berkata, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam telah memerintahkan kami supaya melayan orang ramai mengikut kedudukan dan martabat mereka. Dicakap ulas sekali lagi. Sayyidatina Aisyah radhiyallahu anha berkata, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam telah memerintahkan kami supaya melayan orang ramai mengikut kedudukan dan martabat mereka. Sampai di sini saja kita punya taklim pada hari ini. Semoga Allah SWT memberikan taufik dan hidayahnya untuk kita amalkan apa yang kita dengar dan untuk kita sampaikan kepada orang lain. Kita tutup majlis kita dengan tasbih kafarah dan surah Al-Asr.